saya telah memasukkan satu usul tergempa di bawah Peraturan Mesyuarat 181 pada 18 hari bulan November yang lalu, dan saya telah memasukkan usul tergempa di bawah Peraturan Mesyuarat 181 pada 18 hari bulan November yang lalu yang berkaitan dengan isu bagaimana tarikh hari raya korban, hari raya haji dalam negara kita ini selisih 2 hari dengan tarikh hari ukuf di Arafah. Dengan tarikh hari ukuf di Arafah, bukan tarikh hari raya haji di Mekah. Kita berbeza 2 hari dengan tarikh wukuf di Arafah, yang menimbulkan kontroversi, yang menimbulkan kekeliruan, khususnya bagi umat Islam untuk menjalankan ibadah korban yang akan terlibat dengan hari-hari akhir, iaitu hari-hari tashrik yang diizinkan untuk penyembelihan korban. Dan usul saya ditolak di bawah peraturan mesyuarat 185 kerana ada usul bersama daripada Bukit Gelugo. Namun begitu, isunya di sini yang ingin saya perjelaskan ialah saya bangkit tadi juga menggunakan peraturan mesyuarat 14.1i, iaitu saya memohon supaya pihak menteri di Jabatan Perdana Menteri boleh menggunakan peraturan mesyuarat 14.1i dalam penerangan menteri-menteri untuk mengambil tanggungjawab memperjelaskan isu ini. Itu yang saya maksudkan tadi. Walaupun usul saya ditolak dan saya tidak ada lagi peluang untuk membawa usul ini kerana perbincangan di peringkat jawatankuasa, kementerian-kementerian di mana JPM, Jabatan Menteri, telah pun berlalu. Jadi saya tak ada lagi peluang untuk membangkitkan isu yang penting ini, yang saya harap ianya dapat menyelesaikan dan dapat untuk memberikan penjelasan terhadap bagaimana berlakunya perselisihan 2 hari dengan tarikh wukuf di Arafah yang kita berhari raya haji pada hari Rabu, iaitu pada 17 hari bulan November. Di sini saya ingin menyatakan, walaupun pihak JAKIM telah mengeluarkan kenyataan rasmi yang disiarkan dalam semua media mainstream kerajaan, iaitu hanya pada 21 hari bulan 11. Dan kita hari raya 17 hari bulan. Setelah saya memasukkan usul itu pada 18 hari bulan, disiarkan oleh media, barulah JAKIM pada 21 hari bulan memberikan penjelasan tentang hari-hari akhir, hari tashrik, hari boleh menyembelih korban, dan memberikan penjelasan kenapa hari raya itu berselisih selama 2 hari. Hanya pada 21 hari bulan 11. Jadi saya merasakan sepatutnya apabila pihak kerajaan telah mendapat tahu tentang bilakah hari ukuf di Arafah, sepatutnya pihak JPM dan JAKIM, dia mesti memberikan penjelasan kepada rakyat dalam negara ini pada paling kurang pun pada 14 hari bulan. Hari raya 17 hari bulan, maknanya hari wukuf 15 hari bulan. Sepatutnya 14 hari bulan, JAKIM boleh mengeluarkan suatu kenyataan rasmi. JAKIM boleh menggunakan seluruh media mainstream kerajaan untuk memperjelaskan kepada umat Islam kenapa berlakunya perselisihan selama 2 hari itu. Jadi bila saya berhujah tadi, oleh kerana tak ada lagi peluang selepas pada ini untuk saya berucap menyentuh tentang isu di Jabatan Perdana Menteri, apa lagi yang melibatkan tentang pengurusan dan urus takbir agama Islam, maka saya minta tadi di bawah peraturan 14.1i, Timbalan Menteri di Jabatan Menteri, esok saya minta, pada esok hari saya minta boleh datang ke Parlimen dan menggunakan peraturan mesyuarat 14.1i untuk memberikan penjelasan kepada umat Islam dalam negara kita ini mengapakah hal ini berlaku, dan saya harap kita boleh berbincang dan kita boleh mendapat penjelasan daripada
penjelasan menteri yang bertanggungjawab. Jadi saya harap ianya dapat ditunaikan pada pagi besok, dan saya akan memberikan notis sebentar lagi kepada pihak JPM supaya mereka datang besok untuk memberikan penjelasan yang lebih lanjut kenapa berlakunya kekeliruan dan mengapa berlakunya perbezaan dua hari kita menyambut Hari Raya Korban dengan Hari Ukuf di Arafah, iaitu pada 15 hari bulan November, kita Hari Raya pada 17 hari bulan November. Saya harap perkara ini mendapat respons daripada pihak JPM, dan saya harap besok ada menteri ataupun timbalan menteri yang datang ke Parlimen bangun di bawah peraturan mesyuarat 14.1i untuk mereka memberikan penjelasan terhadap isu yang saya bangkitkan ini.